Dan perkembangan seterusnya kita ke Kompleks Islam Putrajaya. Jadi sudah bersedia di Sada Muhammad Rizwan. Silakan. Terima kasih Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Memastikan kelestarian pentadbiran hal ehwal Islam dan pada masa yang sama memperkukuh pelaksanaan gagasan Negara Rahmah. Itu komitmen Ketua Pengarah Jakim yang baharu, Datuk Paimuzi Yahya. 2020 ini merupakan tahun untuk kita melaksanakan. Kita turun padang untuk berjumpa dengan masyarakat, untuk kita menyampaikan sebenarnya Islam ini adalah rahmat kepada semua, kerana kita merasakan sebelum ini mungkin ada di kalangan masyarakat kita yang belum dapat menerima ataupun sampai kepada mereka konsep rahmatan lil alamin ini. Tambah Datuk Paimuzi, usaha untuk memperkasakan institusi Islam dapat direalisasikan dengan pelibatan semua pihak termasuk warganya. Beliau menggantikan Datuk Muhammad Nordin Ibrahim yang bersara wajib 27 Disember lalu. Sebelum ini, Datuk Paimuzi merupakan timbalan Ketua Pengarah Operasi JAKIM. Beliau pernah menyandang beberapa jawatan penting antaranya Pengarah JAKIM Sabah, Pengarah ILIM, Pengarah Darul Quran serta pernah menjawat jawatan penting dalam Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIB. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Muhammad Yusof akan memastikan bahagian halal JAKIM tidak ketinggalan dalam teknologi pensijilan halal dengan memberi nilai tambah kepada platform kecerdasan buatan AI sebagai revolusi industri. Ia akan memastikan halal tuju pensijilan halal di negara ini terus relevan. Menurut beliau, sebagai negara peneraju pengesahan halal, penambahbaikan berterusan sangat penting bagi meningkatkan jumlah pemain industri yang ingin mendapatkan sijil halal berkenaan. Kami bukan hanya nak ikut development ini, tapi yang penting ialah kita nak memimpin kesemua ini dari sudut bagaimana peranan halal dilihat semakin mencabar. Dan bagaimana dengan penteknologian, kita boleh menjadi lebih efisien, lebih mengurangkan human intervention dan menggunakan artificial intelligence untuk kita pensijilan halal kita. Beliau ditemui di Majlis Penyerahan Sijil Pengesahan Halal Malaysia SPHM kepada 5 buah syarikat yang terdiri daripada kosmetik, pharmaceutical, makanan kesihatan dan syarikat penghantaran makanan di Putrajaya. Sementara itu, bekas pengarah bahagian Kawal Seli Halal JAKIM, Datuk Dr. Sirajuddin Sohabi berkata, pencapaian pensijilan halal Malaysia bukan bersifat individualistik. Sebaliknya, turut didokong usaha proaktif menerusi pelibatan secara langsung jabatan berkenaan. Bagi melonjak perkembangan supaya lebih berimpak tinggi, pengurusan halal JAKIM disaran lebih berdaya saing dalam memenuhi permintaan selain menepis sebarang persepsi negatif berkaitan industri halal. Di samping apa yang telah sedia ada di lapangan, pastinya semua 5 inisiatif ini contohnya perlu diteruskan bersama dengan beberapa inisiatif yang kita telah perbaiki sistem persijilan yang seringkali dipertikai dan dipersoalkan oleh masyarakat. Yang ini perlu kita teruskan dan pertingkatkan lagi agar sijil pengesahan halal Malaysia ini bukan sahaja diterima di peringkat domestik, malah di peringkat antarabangsa, insyaAllah. Beliau ditemui dalam Majlis Sanjung Budi bersama warga pengurusan halal Malaysia. Beliau kini diberi kepercayaan mengemudi bahagian penyelarasan, penguatkuasaan dan pendawaan syariah JAKIM berkuat kuasa 6 Januari lalu. Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPE mengambil inisiatif dengan menambah baik perkhidmatan Ahrahnu kepada konsep baharu yang dinamakan Al-Tawaruk bermula bulan depan. Pengerusi Lembaga Pemegang Amanahnya, Datuk Dr. Muhammad Daud Bakar berkata konsep berkenaan merupakan pinjaman berasaskan penggabungan kontrak khad pinjaman, rah cagaran dan wadiah iat damanah simpanan. Penawaran perkhidmatan Ahrahnu atau pajak gadai Islam tersebut adalah berasaskan kepada konsep syariah yang akan terus ditambah baik dari semasa ke semasa.
di mana kita tidak memberikan pinjaman tapi kita memberikan pembiayaan, di mana para penggadai terpaksa, dalam bahasa yang mudahnya, mereka terpaksa jual beli barang menggunakan platform di Bursa Malaysia, Suku Silap, di mana mereka terpaksa membeli dan menjual barang dalam sistem yang digital, dan dengan sebab itu mereka mendapat pembiayaan yang baru. Beliau yang ditemui dalam sidang media baru-baru ini berharap konsep atau waru itu dapat dikembangkan dan menjadi contoh kepada agensi lain di dalam dan luar negara. YAPI menawarkan perkhidmatan Arahnu di 203 cawangannya dan 9 kaunter bergerak di seluruh negara dengan jumlah pinjaman dikeluarkan sebanyak RM9.7 bilion dari 2000 hingga 2019. Sekian sebarang berita dari Komplek Islam Putrajaya. Kembali kepada Miza di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Muhammad Rizauddin Roslan dari Kompleks Islam Putrajaya.